So alright guys, ni rumah dia. Okay, rumah banglo terrace satu tingkat, 4 bilik dengan satu bilik tandas, bathroom. Alright, so sekarang kita ni kat jalan Lombong Timah 4. Ya, yeah. Yang jalan tu jalan Lombong Timah 4. So this one, yang ni dia punya jalan mati lah, jalan untuk kawasan perumahan. Alright, so neighbor macam ni, okay, renovated house, rumah cantik semua. Yeah. So now kita akan masuk rumah and tengok kawasan dalam rumah. Alright, so first thing yang kita nampak tu kat atas ni, dia ada very high ceiling lah, apa orang kata very high car porch untuk kereta masuk and then parking kat dalam. So actually what we can see, jiran banyak pun diorang actually tarik awning dengan car porch tu ke depan. So you can put extra roof macam ni, and then tepi tu pun boleh letak bumbung supaya boleh cover. Yeah, this is a good example. Jiran sebelah ni pun dia tutup, fully cover dia punya garden. Dia letak tile sampai penuh supaya nampak kemas, senang nak maintain lah. So of course tuan rumah ni dia nak jual, dia tak buat apa-apa. Yeah, so but there you can just see, ni fully tiles. Kalau dah tiles tu macam ni lah, nampak kemas lah and very low maintenance. Okay, so this one up to you. Yang para pembeli nak tiles ke, nak biar macam ni, terpulang lah. Alright, so kat tepi rumah dia macam ni. Atas tu nampak dia ada design sikit. So this one here is actually the master bedroom. Tuan rumah dah install aircon sebiji. So actually dia running halfway construction, tapi sebab MCO so dia dah tergendala and then dah tak sambung balik lah. Alright, so now this one tempat letak kereta. Actually I rasa boleh muat kereta besar satu biji, kereta kat luar pun satu biji, and then tempat motor pun ada. So really lah banyak tempat yang kita boleh buat benda-benda lah. Okay, so this is dia punya garden sebelah tepi. Yeah, this neighbor dia orang dah letak siap dengan batu, dengan ceiling, everything fully cover lah. Yang belakang tu pun dia orang renovate sendiri. Yeah, so dia extend kitchen dia besar sikit. Yang kita punya belah ni, bangunan ni yang macam dua kaki ni, is actually dia punya kitchen. So original design macam tu lah. If you want to extend, tarik je sampai sini. Alright, so this one here sampai sini actually semua ruang tamu. Nanti kita masuk, kita nampak kat dalam. Alright, yeah, another thing, atas tu dia ada dia punya pipe untuk aircon compressor, tapi aircon compressor tak pasang lagi. So work in progress lah. Alright, so okay, now let's go. Yeah, ni pintu utama, siap datang dengan grill and then pintu kayu lah. Alright, so this is the apa tu, ruang tamu siap penuh dengan grill untuk keselamatan. Alright, so yeah, ni actually tempat letak TV. Orang biasa letak TV sini, nanti sofa sini lah. Okay, yeah, the aircon half under construction, tapi kipas lampu semua dah okay. Alright, so belakang dia punya sofa ni, ni tempat makan. Alright, dining hall. Yeah. Okay, so the next thing yang I nak show sekarang, just dengan secara ringkas, bilik nombor 2, nombor 3, nombor 4 dengan bilik nombor 1, master bedroom. And then these 3 rooms, 2, 3, 4 ni share tandas ni lah. Dia panggil common toilet lah. Yeah. Okay. Alright, and then yang kat depan ni master bedroom, dia ada dia punya ensuite bathroom, tandas sendiri lah. Alright, so this master bedroom actually bilik dia memang besar, it's the biggest room antara semua bilik lah. Okay, atas tu ada aircon, sharp aircon compressor dah pasang kat luar. Alright, so every tingkap pun siap ada dia punya security grill, and then yang main tu boleh buka lah. Okay, so belakang ni, this one is dia punya ensuite bathroom, siap dengan grill, shower, letak water heater sini, nanti letak mirror sini lah. Okay, this one kalau nak boleh buat besar sikit. Ya, yeah, tandas. So toilet dia pun memang spacious. So okay, so now kita akan pergi tengok bilik yang
number 2, 3, 4 lah. Alright, just in chronology order. Yeah, so bilik ni macam ni. Anggaran size tu dalam 9 kaki by 10 kaki. So yang ni satu biji ni dia 2 by 2 kan. So okay, total is about 90 square feet lah. Tolak benda tu lah. Alright, siap dengan grill, kipas, lampu. Yeah, okay. So this is the toilet. This toilet slightly smaller than the other one, tapi okay jugalah. The grill dengan water shower, letak water heater kat sini, and then you can change also the sink kalau nak untuk yang lagi besar. Kalau tak jadi pun okay. Okay, this room, bilik nombor 2, actually diorang tengah buat renovation. So diorang dah halfway install dia punya plaster ceiling. Dia punya rangka dah ada dah. Ya, tapi tak siap. So again, kerja tergendala. Ya, but the penting tu, nampak belakang tu dia memang lighting memang bagus lah. Alright, and then I just want to show you one more thing. Benda warna biru ni kat belakang ni is actually rainwater harvesting. Ya, yeah. This is rainwater harvesting. Setiap kali bila hujan tu, dia akan isi ni menyetong lah. Alright, so it's something provided by the developer. Setiap rumah yang saya nampak pun memang ada. This one ada, rumah sebelah pun ada. Okay. Yeah. So the windows pun set ada grill. Yang tu boleh buka, just in case lah. Alright. So now we will go to the bilik kedua atau bilik keempat tu. Ni bilik keempat. Room number 4. Okay lah, room number 4. Room ni dalam 8 kaki by 8 kaki, total 64, 64 kaki. Ada window kat belakang juga. Alright, siap dengan lampu. Yeah. This one owner punya barang lah. Alright, so now kita nak pergi tengok. Yang ni dia punya sink. Usually developer bagi macam ni sebab orang akan cabut, tukar dengan dia punya apa tu, countertop, you know, porcelain or ceramic countertop. So you can put your countertop kat sini kalau nak. And then yang belakang ni pun boleh buat juga countertop number 2. So orang biasa kata yang ni kitchen, inside dry kitchen, yang ni wet kitchen lah. Alright, and then the other thing is that benda ni pun dia ada macam kejatuhan mungkin dalam 1.5 inci. Yeah, looks like about 3 or 4 cm. Yeah, so kenapa dia buat macam ni? Senang saja, because bagi dia orang suka masak tu kena cuci sebab kawasan berminyak. Air tu bila dah cuci dia tak naik balik. Alright, so the water tu dia pergi sana lah. Dia stay kat sini, dia tak pergi sana. Alright, so this is a very good design. Alright, ni tempat air tu lah. Okay, so this is the back door. Pintu belakang ada grill. Yeah, so belakang rumah ni, first thing, dia ada jalan belakang lah. Dia kawasan perumahan yang lain. It's a double story terrace house. And then just sekadar tengok dia macam ni lah. Ya, yeah, you can see biru ni. Ya, yeah, dengan yang ni, dengan yang ni semua water tank. Alright. And then the other side macam ni. Alright, so this neighbor dia orang dah fully cover lah dia punya tu. Okay. So alright guys, so that is the end of our apa tu, online viewing, electronic viewing, orang kata e-viewing. Ya. Yeah. Kenapa kita buat video macam ni? Senang-senang je. So orang boleh tengok rumah sebelum datang untuk tengok rubah sebenar. Alright guys, so now kita akan keluar and then kita boleh habiskan dia punya video lah. So when you come out, kereta ada kat sini. Then bolehlah letak auto gate, dia punya tu kat sana, tapi auto gate developer tak bagi. Kabel dah ada, auto gate kabel lah. Okay, alright. Ya, yeah, dah ada auto gate kabel pun ada sini. Nanti letak lampu kat sini lah. Alright guys, so that is the end. Okay.